Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Yang sama-sama kita muliakan Bapak Kepala Desa serta jajaran yang lainnya, Kepala Dusun, Bapak RW dan Bapak RT, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Belak, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu Majelis Taklim yang tak mungkin saya sebut satu persatu. Kalau nak sebut satu-satu sampai subuh tak siap. Segala puji bagi Allah mengawali kajian kita siang hari ini. Mudah-mudahan sedikit yang saya sampaikan adalah manfaatnya buat kita semua. Baik manfaat di dunia, apalagi manfaat di akhirat. Amin. Salawat dan salam mari senantiasa kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, apa yang kita nak bincang siang ini? Suasana panas, ustaz lama-lama ceramah berpeluh nanti, ya kan? Kita ambil inti saja. Ada yang dibawa pulang. Sebab kalau nak cerita kelahiran Rasulullah, kita pun dah faham beliau lahir bila. Nanti kalau saya cakap Rasulullah lahir 12 Rabiul Awal, kata makcik tu tahu. Isteri dia nama Khadijah, faham. Kan? Tak. Saya akan bincang siang ini salah satu penyakit yang menimpa umat Muhammad SAW yang sangat mengkhawatirkan beliau. Beliau itu, Rasulullah itu sayang dengan kita. Sayang itu bukan main. Saya kasih beberapa contoh. Pertama, manusia yang pertama dibangkitkan dari kubur itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah yang pertama sekali dibangkitkan nanti dari kubur ketika hari kiamat. Begitu beliau dibangkitkan dari kubur, pertanyaan pertama yang beliau tanya siapa? Umatnya. Ketika Jibril datang ke kuburnya membangunkan beliau, apa kata Rasulullah? Ayya yaumin haza ya Jibril. Ini hari apa Jibril? Jibril jawab, haza yaumus sa'ah. Ini hari kiamat Muhammad. Ini hari pembalasan. Aina tarakta ummati? Aina tarakta ummati? Di mana kau tinggalkan umatku? Yang pertama dia ingat kita lah. Cuma kita yang tak ingat agaknya. Ya kan? Bayangkan
Saya yakin kalau Bapak Kepala Desa lah pertama sekali bangun kuburnya mana? Bangun, Pak, bangun. Hari apa ni Jibril? Hari kiamat lah Pak Desa. Bini aku mana? Anak aku mana? Kan? Bininya, anaknya dengan kita manusia begitu. Tapi Rasulullah dia tak ingat anak. Dia bukan tak sayang anak saya. Dia bukan tak sayang isteri saya. Tapi dia ingat kita umatnya. Bayangkan. Wajarlah kalau kita peringati hari kelahiran beliau setiap tahun. Tanda ingat kita kepada beliau. Betul kan? Itu yang pertama. Yang kedua, beliau tahan menunggu di pintu surga. Tengok umatnya meniti sirat. Bila umatnya meniti sirat laju saja dia senyum. Senyum beliau, senang hati beliau. Tapi bila tengok umatnya meniti sirat agak tertata-titik macam-macam nak jatuh saja. Bila nak jatuh saja beliau angkat tangan. Salimmu ummati, salimmu ummati, selamatkan umatku ya Allah. Selamatkan umatku ya Allah. Kita lagi. Bayangkan. Dah masuk surga pun beliau minta keluar. Bayangkan. Kerana masih risau ada umatnya yang belum selesai dihisap. Tiba bapak masuk surga, ingat tak orang rumah agak. Dah masuk surga, dia bagi tahu, pakcik, makcik kat luar tu, mampus tu. Aku dah bagi tahu dia degil. Tengok. Rasulullah punya sayang dengan kita. Patutlah kalau kita wajar kalau kita selalu mengingat beliau. Caranya macam mana? Pertama dengan memperbanyak baca salawat. Yang kedua, mengamalkan ajaran yang beliau bawa. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi sallallahu berbanyak baca salawat kepada Nabi Muhammad, semoga dapat syafaat nanti di hari kiamat. Sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu man shalla alayya fi kulli yawm mi'atan marrah. Barang siapa yang membaca salawat kepadaku 100 kali sehari. 100 kali kita baca selawat satu hari, tak habis 10 minit. Kita berbual tetangga lebih setengah jam. Tak ada pahala yang ada. Betul? Betul kan? Berbual dengan tetangga, berbual dengan itu. Kita ni kalau berbual 2 patah je bagus. Patah ketiga cerita orang. Si baik ni ketawa ni dia faham. Bukan ketawa faham, ketawa. Ya. Setengah jam tak ada pahala. Cuba baca selawat. Siapa yang baca selawat 100 kali setiap hari, kata Nabi, qadallahu hajatahu mi'ata hajat. Siapa yang baca selawat 100 kali satu hari, maka Allah akan penuhi keperluannya 100 keperluan. Sab'ina minha fil akhirah wa salasina minha fid dunya. 70 urusan akhirat, 30 urusan dunia. Jadi orang yang rajin baca selawat, hidupnya tak susah. Iya. Ini cakap sini habis sini aja. Iya. Saya cakap betul. Orang kalau rajin baca selawat, hidupnya tenang, tak kecoh, tak kepoh. Itu. Kenapa? Sebab bila dia baca selawat,
pada Nabi, Allah akan berselawat kepada dia. Artinya Allah akan berikan rahmat pada orang itu. Allah akan angkat derajat orang itu. Allah akan kabulkan doa orang itu. Itu selawat Allah kepada hamba. Bayangkan kita baca selawat 100 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak habis 10 menit, 30 permintaan kita Allah kabulkan. Sekarang cakap, pertama minta apa? Badan sehat, satu, apa lagi? Rumah tangga aman, apa lagi? Nak tengok, baru 2 ni. Apa? Anak yang soleh, apa lagi? Suami tak kahwin lagi, suami tak kahwin lagi. Apa lagi? Rezeki yang banyak, baru 5. Dia 30. Jadi sekali lagi saya katakan, alangkah ruginya orang itu kalau tak baca selawat setiap hari. Saya cerita sedikit, boleh? Pernah kejadian seorang hamba Allah pergi haji. Dia pergi haji. Di tengah jalan bapak meninggal, belum sempat haji, meninggal orang tua. Pas bapak dia meninggal, wajahnya hitam wajah bapak dia. Anaknya malu lah kalau orang tengok. Kenapa wajah bapak aku hitam? Salah dia apa? Tengok handphone Samsung, takkan perangai Samsung. Kan? Kadang orang handphone Samsung, perangai Samsung. Apa salah bapak aku ni? Sampai hitam wajah dia. Dia tutup dengan sal dia tu. Dengan selempang dia tu dia tutup. Malu tengok orang. Habis dia nangis, dia sedih, dia berdoa sampai dia tidur. Dalam tidur itulah datang satu laki-laki gagah, ganteng, handsome. Dia usap kepala ke wajah bapak dia tu, sehingga wajahnya berubah menjadi bercahaya. Dia tengok je laki-laki itu. Bila laki-laki itu nak pergi, dia pegang. Man anta, engkau siapa? Aku adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa amalan bapak aku ni sampai kau datang? Apa kata Rasulullah? Memang bapak aku ni degil sikit. Memang degil. Susah nak beritahu. Rumah dekat masjid tapi payah nak datang. Ini cerita bukan sini kan? Sini sama lah. Agak-agaknya lah. Agak-agaknya. Ini bukan nyindir beritahu. Macam terasa je. Sembahyang pun susah, kadang sembahyang, kadang tidak. Tapi bapak kau ni hari-hari baca selawat. Hari-hari baca selawat. Itulah aku datang menolong beliau. Maka setelah dia sadar dari tidurnya, bapaknya pun dimandikan, disolatkan, dikebumikan. Dia langsung melanjutkan perjalanan haji. Jadi waktu dia tawaf itu, dia salawat aja dibaca dia. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai-sampai Sufyan Ats-Tsauri ketika itu seorang ulama yang terkenal bertanya, wahai anak muda, aku tengok engkau asyik tawaf baca salawat aja, tak ada bacaan lain. Kau tak tahu baca lain? Tahu. Macam kau baca salawat aja? Itu dia cerita bapak dia macam mana tadi. Jadi degil macam mana pun kita, kalau rajin baca salawat, insyaAllah rahsia dia senang. Nak tahu rahsia tak? Nak kata nak, cakaplah. Kau main kau. Nak kata nak? Rasulullah mengatakan, man shalla alayya wahidah. Siapa yang baca salawat sekali saja, sekali je selawat, bukan selalu, sekali. Siapa yang baca selawat sekali saja, maka Allah akan memberi berselawat kepada dia sekali, 10 kali. Macam mana Allah memberikan selawat?
Salawat Allah kepada kita berupa rahmat. Bila Allah sudah rahmati kita, insya Allah kita jadi orang baik. Samsing macam mana pula dia, bergajul macam mana pun dia, pemabuk macam mana pun dia, tak pernah sembahyang seumur hidup pun dia, sekali Allah beri dia rahmat, langsung terpanggil ke masjid. Itu yang Quran cakap dalam surah An-Nur 21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu mazakka minkum min ahadin abada. Kalau bukan anugerahku kata Allah, kalau bukan rahmatku kata Allah, tak ada orang yang bersih selama-lamanya. Kita boleh baik. Saya boleh ceramah ni bukan kerana saya pandai, bukan. Banyak orang pandai cakap lagi. Tapi kena rahmat Allah mengalir datangnya. Bapak-bapak duduk sini bukan karena memang nak dengar ceramah, bukan. Kerana kaki ini dapat rahmat Allah, ringan aja nak langkah. Kalau tak dapat rahmat Allah, berbuilah mulut ustaz tu, dia tak tahu je. Kau mengaji lah macam mana pun. Kalau rahmat Allah sudah datang dengan azan aja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, getak hati dia pergi duduk. Tapi kalau tak ada rahmat Allah, sebelah masjid lah rumah dia, kita akan datang. Itu rahasia salawat. Maka mari dalam rangka Maulud Rasulullah SAW, kita berbanyak baca salawat. Jadikan amalan harian. Kalau Allah dah kasih kita rahmat, kalau tadinya ibu-ibu, makcik-makcik belum tutup aurat, ya kan? Tiba-tiba dia pakai nanti tutup. Cuma kadang-kadang kita ni, orang tutup kita salahkan juga. Ai, nampak hujan dapat lah petang ni. Itu penyakit kita. Kawan dah lama tak datang ke masjid. Memang dah tak pernah ke masjid. Sekali datang masjid, terkejut orang. Mimpi apa kau? Ya kan? Mimpi apa kau? Banjir malam ni nampaknya. Kenapa? Tengok. Orang datang masjid dia kutuk, orang tak datang masjid pun dia kutuk. Mestinya datang masjid kita sambut. Alhamdulillah, langkah datang masjid. Aduh, dah lama kami doakan kau. Mantap semangat dia. Ini tidak, tengok kawan tu pakai jilbab. Betul kan kau ni? Jangan tak percaya je. Ini jangan lepas besok ni. Di belat ni kan. Penarahan boleh terlepas. Kenapa? Tak pernah berjilbab pun tengok. Tengok. Mestinya Alhamdulillah tutup aurat. Kan bagus? Cantik perempuan tutup aurat, betul. Saya minta maaf lah. Di Batam tu tengok perempuan, ya Allah. Buang pendek. Nak tengok dosa besar, tak tengok rugi besar. Ya kan? Itu masalah. Tengok dosa besar, tak tengok rugi besar. Tapi itulah. Tapi saya pengalaman satu. Ada satu orang anak muda. Dia ni degil. Memang degil. Satu hari kereta saya rosak. Mobil, saya cakap mobil lah. Saya panggil dia, tolong betulkanlah. Ini orang tak pernah pergi masjid. Dia tato penuh. Pak, mobil dia dah siap pak. Saya bilang hantar ke masjid lah. Dia takut pergi masjid. Saking tak pernah ke masjid, takut ke masjid. Saya bilang hantar ke masjid, saya lagi di masjid ini. Dia diantar. Kuncinya pak, masuk masjid. Itu baru sekali masuk masjid di daerah saya. Menggigil kaki dia masuk masjid. Saya bilang duduk sini. Duduk. Kenapa? Saya tak pernah masuk masjid. Wah, inilah baru kali. Seram pak, seram. Saya bilang sama dia, engkau belum jahat. Aduh, kalau kita kutuk. Engkau betul jahat, memang neraka lah kau.
cepat sangat macam dia penitia neraka. Ini orang dah masuk masjid, takkanlah kita nak kutuk, bagi dia semangat. Ya kan? Bagi dia semangat. Engkau belum jahat. Iya ke Pak Ustaz? Belum jahat? Belum. Saya cerita dengan dia. Kau tahu tak? Ada orang membunuh 99 orang. Ada cerita tu kan? Ada kan? Ada orang membunuh 99 orang. Lalu dia bunuh lagi satu orang. 100 orang dia sudah bunuh. Dia taubat pada Allah. Allah ampunkan dosanya. Kau pernah bunuh orang? Tak pernah Pak. Relax lah brother. Relax. Sedangkan 100 orang dia sudah bunuh, Allah ampunkan. Apalagi kau kecilnya. Relax lah. Ya ke Pak? Ya Pak. Dia boleh letak. Senang dia. Saya bilang Allah ni maha baik, bukan pendendam. Ya kan? Kita ya kalau tak suka orang tu, kalau dah benci orang, tak ada baik orang. Itu kita pula. Apa pun orang tu buat, tahu tak nampak je baik. Betul? Kalau dah hati busuk. Saya cerita lagi dengan dia. Tak dengar cerita tak? Cerita zaman Nabi ni. Saya katakan orang penanggang ni belum jahat. Belum, baik. Betul kan? Tak adalah something macam orang dulu 100 orang dia bunuh. 100 orang dia bunuh, dia taubat, Allah ampunkan dosanya. Kita pernah bunuh orang ke? Tak pernah kan? Pula tak diampunkan. Ada satu lagi, ini lagi dahsyat. Lagi dahsyat dosa dia ini. Ini satu laki-laki di Madinah. Dia ni kerja gali kubur. Gali kubur, tahulah berapa lah gaji gali kubur. Bukan macam Bawaslu. Ya kan? Bawaslu banyak duit masa pilkada ni. Ya kan? Jolok sana, jolok sini. Rabbana ampu sana, Rabbana ampu sini kan. Dapatlah semua tu nanti. Dia gali kubur, tak ada perempuan yang suka dengan dia. Bila nak pinang anak orang, calon mertua tanya, kau kerja apa? Gali kubur, tolak. Bila nak tanya anak gadis orang, kau kerja apa? Saya kerja gali kubur makcik. Tolak. Saya ingat dulu. Dulu lah zaman dulu, zaman sekarang. Dulu kalau guru ngaji minang anak perempuan apa? Teruk. Cik, saya nak pinang anak makcik. Kau kerja apa? Saya ngajar Quran. Makan ayat lah nangkau. Makan ayat. Itu orang dulu gitu. Kalau yang melamar ustaz, apa kerja calon menantu kau? Dia guru ngaji. Laparlah anak kau. Makan kulhu. Dia tak tahu ustaz sekarang kaya. Ya kan? Betul zaman dulu betul. Anggap remeh dengan guru ngaji. Anggap remeh dengan ustaz. Ya. Sekarang taklah. Sehingga tak ada perempuan mau sama dia. Setelah satu hari, ada perempuan yang meninggal di Madinah tu, yang paling cantik di situ pula. Pokoknya di Madinah tu, dialah perempuan paling cantik. Saya minta maaf. Ya, saya kalau pergi Madinah, isteri saya paling paham, dia paling paham. Saya minta waktu setengah jam, spesial duduk di pintu 16 itu. Tengok apa? Tengok perempuan cantik. Itu orang Quraisy mah lawa-lawa. Jangan tengok Bangla. Yang Arab asli itu. Menikmati. Artinya dalam artian kita menikmati ciptaan Allah, jangan salah paham pula. Ini bila tengok perempuan salah paham nanti. Dia akan pakai jilbab tu. Ya, dia pakai purda. Tapi saya tengok subhanallah. Besaran Allah betul di situ. Ini yang meninggal perempuan paling cantik di Madinah, bayangkan. Malam-malam dari kubur ni datang setan, iblis menggoda laki-laki. Apa kata iblis? Engkau tahu tak yang meninggal siapa? Itu perempuan paling lawa tau. Waktu dia hidup, kepunanlah kau nak tengok muka dia. Sekarang dia dah meninggal. Ini masih panas badan dia lagi. Orang tak ada, kau gali kubur dia. Engkau buat puas-puas. Setan kacau. Tak tahan tergoda setan,
dia pergi gali kubur. Kurang rasa dia jahat dia. Kubur dia gali. Dia perkosa mayat kubur tu. Bayangkan jahat tak jahat. Cakap dengan saya, ada tak orang penara buat tu? Pergi perkosa mayat dalam kubur? Tak ada. Belum jahat. Paling main-main mata dengan janda sebelah lah. Itu pun tak berani kalau ada suami sebelah. Dia tengok mayat dalam kubur dia perkosa, kurang jahat ke lagi? Jahat. Satu hari laki-laki itu bermimpi dimaki hamun dengan perempuan ni dalam mimpinya. Kalau bahasa kita lah, bahasa Melayu dia, jantan tak guna, jantan sialan, begitulah. Betul, keluar kalimat ni cakap Melayu. Ni cakap Melayu habis. Ya, kerana saya duduk Singapura, jadi bahasa Melayu ni bagus. Ya kan? Jantan tak guna, jantan sial, aku datang tutup aurat, kau pergi buka aku punya aurat. Sekarang berapa malu aku dengan Allah. Engkau ingat, aku jumpa Allah, aku tarik engkau nanti. Kau jaga Laki-laki ni bangun dari mimpinya, menyesal akan perbuatan. Dia pun menangis. Akhirnya dia pergi ke rumah Rasulullah SAW. Dia menangis. Nabi solat subuh, ada orang menangis. Dengar. Nabi belum buka pintu. Tiba-tiba Khalifah Umar pun datang. Umar tengok laki-laki menangis, ikut pula menangis. Tapi dia tak tahu kenapa dia menangis. Main ikut-ikut aja. Macam makcik saya. Makcik saya kalau nonton sinetron, nangis juga. Saya tanya kenapa nangis? Entah kata dia. Dia tengok perempuan tu sedih, dia pun sedih. Bodoh, orang tu menangis dapat duit, kau menangis dapat apa? Ikut-ikut dia menangis. Ada makcik saya lah. Kalau dah ada orang menangis, makin kuat suaranya. Maka Rasul pun buka pintu. Rasul mengatakan, "Maya begitu. Kenapa nangis? Kenapa kalian menangis? Umar, kenapa nangis?" Kata Umar, "Tak tahu, aku tengok dia nangis, aku pun ikut nangis." Sedih pula. Ditanya laki-laki itu, "Anak muda, kenapa nangis? Pasal apa kau nangis?" "Anu ya Rasulullah." "Anu apa?" "Dosa aku ni banyak." "Banyak mana? Ada sebanyak bintang di langit?" "Lebih banyak ya Rasulullah." "Berat Rasulullah." "Ada lebih berat dari gunung-gunung yang ada ni?" "Lebih berat lagi dosa aku ya Rasulullah." "Lebih luas dari lautan yang ada ni?" "Lebih luas ya Rasulullah." Apa dosa engkau? Punya teruk macam itu?" "Ini ya Rasulullah, saya ni kerja gali kubur 7 tahun gali kubur, tak ada masalah. Inilah baru-baru ni punya kes, ada perempuan meninggal, Hawa pula tu. Saya pula tak tahan. Habis tu setan goda saya. Habis tu engkau faham lah ya Rasulullah, aku rogol dia, perkosa dia. Nabi itu manusia juga kan, boleh marah dia. Siapa yang tak marah? Cuba kepala desa dengan berita macam tu. Datang pagi-pagi orang cakap, "Pak Kepala Desa, saya minta maaf, kenapa semalam ada anak orang tu meninggal, saya gali kubur dia, saya perkosa perempuan tu." Tak mengamuk dia. "Wang hajar kau." Ya kan? Pasti nak marah. Nabi pun marah. Apa kata Nabi? Tinggalkan. Cuma Nabi kalau marah taklah pakai mekir. Kata Rasulullah, tinggalkan tempat ini. Panas neraka yang kau antar pagi-pagi ke rumah aku. Tinggalkan rumahku dulu. Tinggalkan. Pergi dia. Dia menangis. Dia cakap apa? "Ya Allah, aku tahu dah aku salah. Aku tahu aku berdosa. Aku pergi jumpa Nabi engkau tolak aku. Padahal aku tahu engkau yang mengampunkan aku, bukan Nabi. Tapi aku nak jumpa Nabi, nak minta nasihat, dia dah usir aku." Lalu Allah kirim Jibril jumpa Rasulullah. Apa kata Jibril? "Muhammad, siapa yang ciptakan manusia?" "Allah." "Aku pun Allah yang ciptakan." "Siapa yang mengasih rezeki?" "Allah." "Rezeki aku pun Allah yang kasih." "Siapa yang terima taubat?" "Allah." "Taubat aku pun Allah yang terima." Itu Jibril cakap, engkau dah tahu Allah yang terima taubat, kenapa orang tadi tak kau suruh jumpa Allah? Yang kau pergi tolak buat apa? Sekarang kau cari laki-laki itu, sampaikan kabar gembira,
Allah dah ampunkan dosanya karena dia betul-betul taubat nasuha. Dicari. Dan laki-laki kita berdoa, ya Allah, andai kata engkau terima taubat aku, berilah kabar kepada Nabi. Akhirnya dicari. Rasulullah mengatakan, cari laki-laki nama ini. Cari punya cari. Jumpa dan nak maghrib. Itu pun jumpa dekat jurang sana tu, lembah. Dia sedang duduk menangis. Apa kata sahabat? Nak muda, Nabi pergi cari jumpa kau tu. Nabi sibuk cari kau. Sekarang dipanggil. Dia dengar Nabi panggil, dia gembira. Ambil wudu. Begitu sampai, Nabi solat dan mula. Allahu Akbar. Nabi baca Fatihah. Kali dia solat, Allahu Akbar. Nabi baca Al-Hakumut Takasur pula. Itu pula ayat Nabi baca. Ayat tentang hubung. Al-Hakumut Takasur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Ingat kubur. Jangan main kubur. Ingat kubur. Kawan ni ingat kasus dalam kubur. Dia menjerit. Saking tak tahan dia menjerit kuat-kuat, putus sudah leher dia. Mati. Lepas solat Nabi tanya, adakah kalian berjumpa dengan laki-laki yang kusuruh itu? Ada ya Rasulullah. Mana dia? Dah meninggal ya Rasulullah. Ishadu, persaksikan. Allah dah ampunkan dosa. Tengok. Kurang sayang ke Allah dengan kita. Begitu banyak dosa pun Allah ampunkan. Jadi siapa pun yang ada di masjid ini, jangan takut banyak dosa. Allah panggil. Betul tak? Siapa pun kita. Betul, saya kasih tahu betul. Logikanya apa? Nih, logiknya. Saya tanya makcik, cakap betul-betul. Kalau kepala desa panggil kita, wahai masyarakat Penarah, ini yang panggil kepala desa. Saya undang masyarakat Penarah datang ke rumah saya. Saya nak tanya, yang mengundang siapa? Kepala desa kan? Agak-agak rumahnya tutup ke buka? Pintu rumahnya maksud saya. Buka ke tutup? Buka. Itu namanya pertanggungjawaban. Sebab kalau dia undang kita datang ke rumahnya, ternyata tutup pintu, ini macam mana? Agak-agak macam mana? Perang kita. Apa ni punya kepala desa? Undang kita datang, dia tutup pintu. Kan? Apalagi kita ni bangsa yang suka cari salah. Sikit salah, nampak semua. Betul tak? Pasti buka. Samalah. Kalau Allah panggil kita bertaubat, takkan dia tutup pintu taubat, wah. Relax lah. Betul tak? Dia yang suruh kita datang. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Segera mohon ampun padaku. Segera datang kepadaku mohon ampun. Takkan dia tutup pintu. Pasti dia buka. Tinggal kita nak datang ke tidak, itu aja masalah. Sekarang kalau kita datang rumah kepala desa, agak-agaklah diundang, dia siapkan air minum ke makan sikit tak? Siap atau tak siap? Mestilah walaupun epok-epok siap. Entah air putih siap. Betul tak? Takkan tak siap, mengamuk pun. Apa undang, tak ada makan minum pun. Makcik cakap lah, sikit pun tak ada makan minum, penat aku haus. Minumlah dulu lah, kan gitu dulu lah. Allah mengundang kita datang bertaubat, takkan dia tak siapkan pengampunan. Tinggal kitanya. Dosa kita tak banyak. Tadi saya cerita kan? Saya cerita. Ni nak cerita lagi tak? Pernah dengar cerita tak? Seorang pelacur menolong seekor anjing kehausan. Betul? Dia dimasukkan ke surga, betul tak? Bayangkan ibu, seorang pelacur, dia menolong anjing kehausan. Pertolongan itu mendatangkan rahmat Allah sehingga dimasukkan ke surga. Bayangkan. Pelacur. Saya yakin depan saya bukan pelacur, bukan tolong anjing.
Yang dah kita tolong anak yatim, dah kita tolong orang miskin, takkan Allah tak masukkan kita ke surga. Tinggal kita nak ke bertaubat ke tak, itu aja. Betul. Oleh karena itu, dalam rangka Maulid Rasulullah ini, mari Bapak Ibu sekalian, wasari, Nabi ajak kita. Kata Nabi apa? Kullun nas kata khairul kata at-taubah. Semua orang itu pernah salah, kata Nabi. Semua orang pernah salah, kata Nabi. Sebaik-baik orang bersalah, dia insaf dan sadar akan kesalahannya. Kita bukan malaikat, Pak, bukan malaikat. Malaikat tak pernah salah. Setan pula tak pernah baik. Betul. Kita ni bukan malaikat, bukan pula setan, manusia. Ada salah, ada baik. Tapi kadang-kadang isteri ni cakap sama suami, apalah bang ni tak ada baiknya. Artinya setan suaminya tu. Betul, kadang geram juga. Ada isteri cakap, ni bertengkar. Ingat, kalau bergaduh dengan isteri, ingat isteri, tolong dengar betul-betul. Kalau bergaduh dengan suami, jangan cakap sekali-kali apa baiknya abang, apa baiknya awak. Bukan bahagia pun. Apa kata Rasulullah? Ma min imra'atin qalat li zawjiha ma minka khairan illa ahbatallah amalan sab'ina sanah walau taqumul lail wa tasumun nahar. Barang siapa seorang isteri berkata pada suaminya, aku menyesal kahwin sama abang, apa baiknya engkau? Maminka khairan, apa baiknya engkau? Allah gugurkan amal ibadah isteri itu walaupun beribadah sudah 70 tahun. Puasa siang hari, malamnya dia tahajud. Allah tak pandang. Jadi kalau bergaduh, jangan sebut menyesal, tak ada baiknya. Kadang cakap betul-betul, dulu masa aku gadis bang, banyak orang gila-gila nakkan aku. Orang gila yang nak sibuk. Selalu kita dengar tu, dulu masa gadis bang, banyak orang gila nakkan aku. Habis suami sekarang gila lah. Apalah tu. Gaduh. Itu satu. Yang kedua, saya masih beritahu isteri, sayang suami tak? Saya tanya. Tiada dusta di antara kita. Sayang tak dengan suami? Saya tanya dulu. Jangan tak ni sayang tak sayang. Tinggal cakap sayang susah. Bukan saya nak bagi hadis, dia faham. Sayang tak dengan suami? Tak pelan betul. Macam ni. Ini macam mana dia cakap sayang? Isteri saya kalau tanya, saya suami, sayang, mestilah sayang. Tu semangat dia. Betul. Ini saya tak suami. Macam tak sayang. Ulang balik, sayang tak dengan suami? Cakaplah sayang. Artinya kalau sayang suami, ingin suami masuk surga ke neraka. Pelan-pelan sayang. Saya ulang balik. Kalau memang sayang suami, ingin suami masuk surga ke neraka? Surga. Okey. Pendapat kita. Tapi ingat, bila suami dipaksa tunduk dengan isteri sampai durhaka dengan mak bapak dia, itu sama saja menyampakkan suami ke neraka. Ingat, Rasulullah mengatakan apa? Sebuah hadis riwayat Ibnu Hibban, ya ma'syaral muhajirin wal ansar bima faddala zawjatahu ala ummihi fa alaihi laknatullah. Wahai orang muhajirin dan orang ansar, apabila ada seorang suami takut dengan istrinya, tunduk dengan istrinya sampai durhaka dengan mak bapaknya, fa alaihi laknatullah, itulah suami yang dilaknat Allah. La yaqulu sarfun wala adlun ay al-far'i an-nawafil, maka tidak diterima ibadah suami itu, baik yang fardu maupun yang sunnah. Jadi kalau memang sayang suami, jangan sekali-kali paksa dia durhaka dengan mak bapak. Anak yang durhaka itu mati tak boleh ucap. Itu Nabi dah cakap, sukhti ummihi hajaba lisanahu an sa'adati la ilaha illallah. Kemurkaan seorang ibu pada anaknya, marah mak pada anak, akan mengunci lisan anaknya
ketika ingin meninggal dunia menyebut kalimat la ilaha illallah. Kau talqin macam mana pun lah, dia tak boleh nyebut. Itu makanya jangan durhaka dengan mak bapak dan jangan melawan mertua. Ini kadang-kadang isteri dengan mertua tak cocok tu saya rasa. Jumpa mertua macam jumpa madu dia. Iya kan? Itu kan mak dia ada isteri, bukan sini, ini bagus ni. Ya, ada isteri, suami dia pergi rumah mak dia, marah dia. Apa lawak ni nasi rumah mak je kan? Tidur dengan mak sekali. Astagfirullahaladzim. Awak, saya ni isteri tau. Saya tanggungjawab awak, bukan mak. Saya katakan, ibu si laki-laki itu hak si anak laki-laki, jangan main-main. Dalam hukum, suami harus mengutamakan ibu kandungnya baru isteri. Tapi isteri harus mengutamakan suami baru ibu kandung. Itu hukum. Jangan pernah tidak. Barulah suami terjumpa mak dia. Yelah anak mak. Dah kena sindir dah. Anak mak lah katakan, mana boleh pisah. Yang dijumpa dia mak dia, bukanlah janda yang dijumpa dia. Kepoh betul lah. Ingat, siapa-siapa yang menyakiti hati mertua, dia takkan mati sebelum dia merasakan betapa sakitnya dengan menantu nanti. Hati-hati. Makanya jadi menantu tu baik dengan mertua. Tentu mertua mesti baik. Betul lah, jangan pula mentang-mentang saya cakap begini, besok lepas nak cakap. Bukan. Buat yang patut-patut. Kalaulah suami kita pergi rumah mak bapak dia, apalah salahnya? Rumah mak bapak dia apa? Kalau setakat dia nak bagi duit 10-20 ribu, apalah salahnya? Tak ada masalah. Tak ada orang miskin kerana tolong mak bapak, tak ada. Saya katakan. Suami-suami tolong. Jangan berharap isteri jadi baik. Jangan harap isteri jadi soleha kalau suami tak baik. Ini kadang-kadang suami cakap, engkau ni ngaji bagus, ikut pengajian wirid masjid, tapi melawan rajin juga. Macamlah ustaz tu ngajar dia melawan. Memang isterinya keturunan pelawan. Macam mana? Jadi bapa, kalau nak isteri kita baik, jadilah suami yang baik. Terakhir dari ceramah saya, ini banyak anak-anak depan kita ni. Ini anak siapa ni? Anak kita kan? Okey. Ingat Nabi cakap begini. Tahukah kamu, kata Nabi, siapakah orang tua yang mandul? Nabi tanya, siapakah orang tua yang mandul? Saya yakin kalau kita ditanya, kita jawab apa? Yang mandul yang tak ada anak lah. Itu kan? Sama, sahabat pun jawab begitu. Kata sahabat, ya Rasulullah, orang tua yang mandul itu orang tua yang tak ada anak lah. Tuh, kata Nabi, bukan. Siapa? Orang tua yang mandul ialah orang tua yang gagal mendidik anaknya menjadi anak yang soleh dan soleha. Orang tua yang mandul, orang tua yang tidak memperdulikan agama pada anak. Itu mandul lah dia. Punya anak 3, 1 pun tak tahu baca Quran. Punya anak 3 tak tahu berdoa. Bayangkan. Macam mana jadi? Punya anak 4 tak sembahyang. Apa manfaat? Tak ada manfaat. Oleh karena itu, didik anak-anak sekarang. Tadi dia baca Quran bagus. Ya kan? Tengok. Dah cantik, pandai baca Quran. Siapa tak minat? Ya kan? Saya dah tua pula, tak ada lagi. Ya kan? Betul lah. Kalau saya muda-muda, minat saya. Cantik. Baca Quran pandai pula. Ya kan? Menantu tak boleh lagi. Anak saya dah lepas semua pula. Ini budak-budak saya. Jangan baca Quran. Kalau kita meninggal, selagi dia baca Quran, dapatlah kita pahala dia. Ini anak tengok. Berapa banyak mak bapak dalam kubur sekarang menangis, menjerit, diazab oleh Allah. Kenapa? Karena adik-beradik bergaduh. Pasal tanah, pasal warisan. Banyak sekarang ni. Adik-beradik tak tegur siapa, pasal gelang.
Pasal cincin. Betul. Saya tahu betul lah. Betul. Pasal cincin bergaduh, mak bapak diazab dalam kubur. Tahan begitu. Ya kan? Nah, didik anak solat. Mak pakcik-pakcik bersatu, bapak-bapak ni. Ada budak-budak ni, solat-solat. Masjid. Ngaji kau. Sembahyang. Bapak tak sembahyang. Bapak lain. Bapak lain. Susah. Disuruh anak sembahyang, dia tak sembahyang. Sembahyang. Bapak lain. Nabi cakap, muru auladakum bis salat iza balagha sanasin. Suruh anak-anakmu salat umur 7 tahun. Umur 9 tahun tak salat, fadribu, pukullah. Umur 9 tahun tak salat, pukul pak, bu. Anak pergi tanya ustaz, betul ke umur 9 tahun tak salat pukul, kata Nabi? Kenapa? Bapak aku dah 59 tahun ustaz tak salat. Nak pukul ke? Tak payah, biar gaji pada bapak kau. Dah umur 60 tahun tak sembahyang, macam mana lah? Macam mana? Ya kan? Satu kampung ni besar, dia ni bakal ingat dia, bakal mengisi masjid ni lah. Kalau tak diajar kamu macam mana? Saya ingat jemaah tabligh itu dulu. Ada satu masjid tu, imam tak datang, imam sakit lah. Imam sakit. Bukan tak datang, imam tu tak boleh datang kerana sakit. Jadi ada jemaah. Jadi imam tak ada lah di masjid tu. Tolak. Tak ada yang berani jadi imam. Sekampung tak ada yang berani. Adalah jemaah tabligh datang. Jemaah tabligh itu baru turun daripada motor. Ditengok jemaah tabligh kan pakai sorban tu, pakai jubah, main tarik je. Nasib baik abang datang, dia tarik. Kata jemaah tabligh itu, tunggu sekejap. Tak payah tunggu. Tarik langsung ke depan. Imam langsung komat belakang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Dia punya jemaah tabligh. Allahu Akbar. Bacanya bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Bagus bacanya. Lepas salat ada jemaah cakap, Pak Imam bagus lah. Bagus Pak Imam. Suara bagus lah. Kata Pak Imam, bagus tak? Bagus Pak Imam. Itu belum beruntuk. Kalau beruntuk lagi bagus. Rupanya kawan dari imam dan sempat beruntuk. Yang kau pergi tarik, kenapa? Kata imam tu, bagus ke? Bagus. Itu belum beruntuk lagi. Kalau beruntuk lagi bagus. Kata dia. Pekaknya lah. Dah cukup kesalaman-lama ceramah. Ada satu lagi tempat. Baik yang benar datang dari Allah, yang salah dari saya. Mohon maaf atas kekurangannya. Terima kasih perhatiannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.